Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So the home point has been updated. Please check it on the map. Check it on the map. Okay, kita off dulu sini. Okay, ha ni nak fly kat pulau. Selama ni kita nak take off. Mana check complete. Ini apa? Okay. Jom, please check di bawah ni apa-apa tak apa ambil. Ayun eh. So kita buat active track pun boleh. Sambil-sambil merekod eh. Ni berangkat link. Kamera on lah tu, drone. Okay, jebret. Aduh. Okay, di sini kalis pula. Okay, ni quick shot. Quick shot pondok eh. Lawa, lawa, view memang lawa. Baik, sirap aku ada ni. Eh? Input beg. Satu je? Ha, satu je lah. Beg aku kocik satu. Aku rasa bang. Batu batu tu. Kuat si angin. Angin kuat, angin kuat, angin kuat. Batu. Batu lah. Batu tu pulak. Haa, tu tak. Ni ah, baik betul. Ah, apa ni? Ni boleh. Apa? Ada batu.
cho cái vỏ ra. Memang kat atas tu tempat dia. Tak apa, ini kita kat angkat tak macam tadi je. Step-step je, lag-lag je. Lepas bunda esok, ada lagi kerja. Kan, bunda esok ada lagi kerja. Orang nak dah sap-sap, kita relax lah. Ali, dalam ke dalam tak ada? Ali! Ali! Eh, masa tu, patutnya ke dalam kan? Tak eh, aku tarik eh. Nom. Ni buat apa ni? Jual harga ni. 4. 4000. 4 lebih ah. Bang. Ni bang. Kau rasa? Kita angkat izin. Kat sini petang sikit je. Mana sangat. Sakit kan mata. Bukan naik atas lagi ni, barang ni dah memang tetap kat sini. Bulan. Jadi kalau ni bawah kat mana? Sorry, tadi silau. Ini atas. Tapi ni ringan je, Zek tu.